Malah, mahkamah telah menolak permohonan Dato' Sri Anwar Ibrahim uh, berkenaan dengan persoalan sama ada dia boleh dapat imuniti kekebalan ataupun tidak. Eh? Uh, so, kita tengok kenapa mahkamah tolak ini. Nombor satu, permohonan Dato' Sri Anwar ni tak capai the standard threshold, tak sampai pun dia punya uh, standard itu. Uh, nombor dua, the court finds that those proposed questions were not necessary for the disposal of this case. The defendants application was misconceived as to the jurisdiction of the courts and it was based on speculative doctrines with no constitutional footing. <laughs> so maksudnya permohonan tu dah lah tak sampai tersul. Lepas itu uh, dia berdasarkan kepada doktrin yang spekulatif ataupun kamu sendiri yang speculate yang membayangkan benda ini uh, dan lepas tu with no constitutional footing. Tak ada asas perlembagaan. So sebenarnya kalau saya Anwar eh Dato' Sri Anwar atau Peguam Anwar saya malu benda ni eh uh, dapat apa orang kata bila bila dapat keputusan macam ini eh uh, saya tengok apa yang mahkamah atau tulis ni dah kira uh, habis santun lah ni eh habis uh, uh, polite lah ni so sebenarnya saya nak bagi tahu kamu eh uh, pihak Dato' Sri Anwar eh. Dalam bahasa jalanan Kalau kita nak translate bahasa straightforwardnya Apa yang mahkamah bagi tahu kamu ni Kat nombor satu dia kata permohonan kamu ni merepek eh. Tak ada asas langsung eh. Kenapa kamu membuang masa ni? Ah, ha, macam tu lah kurang. <laughs> apa yang sebenarnya kamu minta? Okay, tengok apa soalan-soalan ataupun apa persoalan uh, kononnya yang kamu kata perlembagaan tu kamu minta dan kenapa benda ini merepek. Eh? Nombor satu, dia kata artikel lima dalam kurungan satu of our federal constitution, right to life and personal liberty. It was contended for defendant that being subjected to civil trial while holding the office of Prime Minister infringes his liberty interest under Article 5 on the basis that it imposes undue burden and distraction from the discharge of executive functions. <laughs> kata, uh, ini telah mencabar ataupun uh, kata infringes infringes dalam bahasa Melayu apa? Mengekang dia punya right to life and personal liberty atau dia punya hak untuk kehidupan dan kebebasan. So apa yang Anwar cakap, kalau dia kena saman tak dapat uh, kekebalan ini, maka itu akan bagi kekangan kepada kebebasan dia. Anwar, saya nak cakap macam ini, ini tak masuk akal eh. Kalau kamu buat sesuatu, benda ini ada mangsa. Mangsa itu yang saman kamu. So, kalau kamu sudah berbuat sesuatu, dituduh buat sesuatu, dibawa ke mahkamah uh, atas tuduhan serangan seksual, takkan kamu nak kata, eh, kamu tak boleh saman bagi aku kekebalan uh, sebab kalau tak bagi kebal, uh, itu akan menghalang atau mengekang kebebasan aku. Itu langsung merepek, ya. Eh? Sebab kalau kamu dah buat sesuatu dibawa ke mahkamah, macam mana pula kamu nak bebas kalau macam itu? Kamu boleh buat orang-orang macam tu kalau penjenayah ke ataupun orang yang menjenayah orang lain ke atau membuat sesuatu ke orang lain ke under thought eh. Ah ha, macam itu orang pun boleh cakap, "Eh, oh, saya dituduh macam ini." So sebelum pergi mahkamah kamu dah cakap kamu tak nak jawab. Kata, "Eh, saya tak mau pergilah. Kalau diteruskan benda ini, maka ia akan affect kamu saya punya kebebasan." Ini tak masuk akal. Habis tu, kalau orang lain kena tuduh buat sesuatu, sebelum pergi mahkamah, eh, dia cakap tak boleh saya tak nak jawab mahkamah sebab nanti saya tak bebas. Ini merepek. Eh. So, kalau kamu dituduh buat sesuatu, jenayah ataupun civil, kamu jawablah. Kalau kamu benar, maka kamu berhujah di mahkamah. Jangan awal-awal lagi kata kamu tak nak pergi jawab sebab itu menghalang kebebasan kamu. Uh, elemen kedua, Article 81 of Federal Constitution equality before the law it was submitted that the defendant is being selectively exposed to litigation manner that violates the principle of equal protection dah kamu cakap macam ni pula kamu cakap oh sebab kamu kena saman ini uh, selective selectively exposed maksudnya kamu sebenarnya saman ini maka ini nampaknya macam kamu ni tidak sama rata lah dengan orang lain. So, tak sama dengan orang lain lah. Ini tak boleh ni. Sebab dalam artikel 8 perlembagaan kata, is uh, kita kena ada kesamarataan di sisi undang-undang. So, bila kamu tak dapat kebal, kamu kononnya tidaklah sama rata. So, ini kononnya lah bertentangan dengan perlembagaan. Saya, so, yeah. <laughs> ini lawak tau. Anwar, eh? Siapa yang pergi tulis kamu punya ujah ni? Kamu minta kebal, minta immunity. Bila kamu minta immunity, in essence, itu tak sama dengan orang lain. Orang lain tak dapat kekebalan atau tak dapat immunity. Perdana Menteri, Perdana Menteri sebelum ini, bila dia orang naik turun mahkamah, dia tak minta kebal. Kamu seorang ini minta kebal. Kenapa? Kalau kamu minta kebal... Maksudnya kamu tak sama dengan orang lain... Maksudnya itu bukan kesamarataan... Di sisi undang-undang dia terbalik... Tapi hujah kamu cakap... Kalau kamu tak dapat kebal... Maka kamu tak sama rata dengan orang lain... Ini dah songsang ya... Eh? Ha, ini dah kira... Saya tak tahulah macam mana kamu fikir... Ini dah... Uh, orang kata... Dalam bahasa biasa tu... Spin tahap dewa ni... Saya nak kebal... Uh, apa orang kata? Sebab Kalau saya tak dapat kebal Oh saya tak sama dengan orang lain Orang lain tak dapat kebal Anwar. <laughs> Kalau kamu dapat kebal Lagi ia bertentangan dengan artikel 8 Bukan macam yang kamu cerita ini Kamu cakap Kalau tak kebal ia bertentangan dengan oh, artikel 8 Sebab kononnya kamu tak sama dengan orang lain Eh orang lain tak kebal eh, Anwar. Ini apa benda ni Cerita ni Soalan nombor 4 Whether permitting a civil suit against a sitting Prime Minister where the allegations predate his tenure and the PM has stated evidence of malafides violates the basic structure doctrine. <laughs> Now you're reaching. So, kamu cakap, uh, kalau apa orang kata saman civil ini dibenarkan untuk diteruskan kepada Perdana Menteri, maka dia violate atau bertentangan dengan struktur asas perlembagaan itu. La ilaha illallah. Number one, don't get me started on basic structure doctrine lah. Number dua, kamu punya saman civil berkenaan serangan seksual ini tak violate basic structure doctrine lah. Jauh itu. Kamu pergi jawab je lah saman civil kamu berkenaan hal ini bila dia tuduh. Eh, dia tak ada kena-mengena dengan basic structure doctrine. Inilah kamu dapat. Bila kamu bend over backwards eh, Untuk cari hujah Nak bagi juga kamu kekebalan eh. Ini bukan bend over backwards lagi ini Ini dah kira bend argument eh. eh macam mana lah Saya tengok macam ni lah Saya rasa sebab itulah kamu tukar peguam kot. Ini saya nampak lah Saya tak tahulah cerita belakang ni macam mana Sebab kamu pergi peguam tu mungkin dia kata Ini semua merepek mengarut macam mana Kalau aku keluarkan hujah ini malu <laughs> dia rasa dia rasalah eh uh, tapi kamu suruh juga uh, nak buat macam mana sebab tu saya cakap kalau kamu merayu berkenaan keputusan ini nombor satu tak kira lah kamu nak bayar lawyer itu kamu punya pasal lah eh uh, tapi kamu membuang masa mahkamah Mahkamah ni pakai dana awam So dia buang duit rakyat So ini merepek dan membuang masa eh? So sebab itu saya tengok lah uh, Tu si Anwar eh? Uh, Nombor satu, saya setuju lah dengan keputusan hakim. Saya ingat hakim ni amat bijaksana. Dia tengok uh, kamu punya application ni meripik dan merapu. Eh? Tak ada asas langsung. Kamu nak rayu, kamu gayu lah. Tapi akan uh, membuang masa mahkamah. Itu yang saya cakap. Sebagai seorang pembayar cukai dan rakyat yang lain, saya tengok ini this is a waste uh, of my money and the cost time.